kepada. Yang ini ialah fillet dengan chamfer. Okey, untuk fillet dengan chamfer, pergi dekat rectangle, tekan rectangle. Okey, klik first point. Okey, kat sini pergi dekat D for dimension, D space 500 space 300 space. Okey, select second object. Okey, so sekarang kita dah dapat rectangle ni. Okey, first kita pergi buat fillet dulu. Okey, fillet shortcut dia FIL space ataupun tekan dekat fillet ni. Okey, select first object kat atas ni. Okey, kat sini tekan R space. Okey, masukkan amount dia. Okey, sebagai contoh buat 100 space. Okey, select second object kat sini. Okey, bermaksud radius ni ialah sama dengan 100. Okey. Lepas tu kita nak pergi kepada chamfer pula. Okey, chamfer shortcut dia CHA ataupun dekat sini tekan dekat chamfer ni. Okey, select first line atau first object. Kat sini press D for distance. D space. Okey, for example 200 space 100 space. Okey, select second object macam ni. Okey, bermaksud jarak daripada sini ke sini adalah 200. Jarak daripada sini ke sini adalah 100. 200, 100. Okey, clear?